Guru yang enggan terima vaksinasi COVID-19 akan diberi tugasan lain di sekolah sebaik sesi persekolahan dibuka. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razi Jidin berkata, seramai 2,500 orang guru didapati tidak bersetuju untuk menerima suntikan setakat ini dan ditetapkan agar tidak dibenarkan mengajar secara bersemuka di dalam kelas. Okey, tak payah lagi. Itu sebab saya kata kita sedang berbincang dengan JPA untuk melihat pendekatan selanjutnya. Itu pendekatan kita, jangan mengajar ni satu tindakan segera. Kalau sekolah buka, dia tak boleh mengajar dalam kelas. Pada masa yang sama, kita sedang bincang dengan JPA apakah tindakan selanjutnya sebagai seorang kaki tangan awam. Jadi nak kena duduk bincang, kami dah duduk bincang dengan JPA apakah tindakan selanjutnya sehinggalah kita dapat apa nama ni, maklum balas yang terbaru daripada JPA. Ketetapan itu bagaimanapun ujarnya terkecuali bagi guru yang tidak menerima vaksinasi atas alasan kesihatan. Beliau berkata demikian selepas mengadakan tinjauan di 4 buah sekolah yang terjejas akibat tragedi kepala air di Yan 18 Ogos lalu. Peruntukan RM2.4 juta diumumkan bagi pembaikan kerosakan sebelum permulaan sesi persekolahan. Sekolah berkenaan adalah Sekolah Menengah Kebangsaan Yan, Sekolah Kebangsaan Langkah Suka, Sekolah Jenis Kebangsaan Yok Kun dan Sekolah Kebangsaan Haji Nyak Gam.